Aku nak sentuh sikit tentang Luciano Spalletti. Dia datang ke Napoli dalam keadaan selalunya kita kita dengar kelab-kelab besar, Napoli consider kelab besar. Walaupun full of history dalam era bola sepak moden tak ada kejuaraan yang betul-betul strong pun. Tapi dia datang ke Napoli 2021 dalam keadaan 2 tahun dia menganggur. Ha. Dan waktu sebelum dia menganggur tu pun dia dekat Inter Milan, Inter Milan tu pun banyak kes kena lipat contohnya dengan Mauro Icardi kena game juga. So benda-benda tu yang mungkin tenggelamkan dia punya contribution dia sebagai manager dekat atas padang. So hmm. mungkin benda tu tak nampak tapi now dia dah tutup mulut orang and in fact sebenarnya mungkin aku boleh share. Dia adalah pengendali yang paling tua menang Serie A dalam debut season. Oh debut ah, oh. debut. Ya, yeah, yes. Okay, yes. Dia tutup rekod uh, uncle, uncle yang merokok tu. So. <laughs> Maurizio Sarri. Ah <laughs> uh, waktu dengan Juventus. Ah uh, tapi again, specialty piece. Ah uh, Sebab aku ada baca dia punya owner dia Aku panggil owner dia Profesor Snow. Professor Asal lah? Dalam Hunger Games kalau kau tengok kan oh. ada kan. Oh, okay. Ha. Alah, sebab jenis. aku ada baca dia sebenarnya dah memujuk Spalletti ni sejak 10 tahun lepas. Oh, okay. Ha. Tapi dia akhirnya dapat pujuk yang membuatkan Spalletti pergi ke Napoli lepas habis COVID. Which hmm. aku rasa mungkin sebab dia dah mengganggu agaknya. Ha, okay, hmm. dah tak ada job. Ha, ataupun dia mungkin dah, lah. dia dah rasa macam apa macam uh, duduklah rumah lama sangat apa semua. mungkin dia <laughs> Jadi, nak geram-geram uh, dia nak bekerja nak bekerja so aku rasa bila dia berjaya dapat pujuk a uh, spaghetti masuk ke Napoli dengan kehilangan berapa nama yang besar so yeah. aku rasa benda tu sebenarnya orang macam mock dia lah bila once dia kata kenapa kau terima accept job ni hmm. sedangkan kau ada nama-nama besar yang tiba yang dah Ya, dah, dah lama, lama dengan kan? Napoli ya, ya, ya. keluar so kat situ orang tak nampak bagi harapan kepada dia pun hmm, so betul. mungkin first season tu pun mungkin macam pergi Champions League tapi bila dia first season dia dapat menang title uh, memang kredit kena bagi kat dia jugalah sebab player-player hmm. yang, yang dia bawa ni pun sebenarnya kebanyakannya yang underrated ya ya betul uh, yang bukan kata tak ada nama besar tapi tapi Farah Skelia memang tak ada nama pun sebelum ni, senang pun. cakap. Ah, yalah, yalah, selain daripada lah. ha, lah. ha, ha. ha. Yang lain-lain tu, aku rasa macam memang kredit banyak bagi kat dia lah sebenarnya. Hmm. Sebab, sebelum kau nak tambah, Bro hmm. uh, Bruhan bercakap soal spiality ni, tadi Apizah mention dah, kau hilang nama besar banyak. Kuli yep. Bali contohnya. Uh, Insin Neh. Hmm. And then, Dres Mertons. Mertons. Uh, lepas tu, ada lagi, Arkadius milik, milik pun nak boleh terlepas juga. Yeah. Now, Mengajit Juventus. So, nama-nama yang aku sebutkan tadi tu, bukanlah nama yang kalau season lepas ataupun dua season lepas player yang bukan regular player untuk yeah, Napoli so, semua ni first eleven player. Betul. So bila specialty sampai and again the silent player contohnya tadi Ivarat Skeliar aku. Yeah. Kim, Min Kim Min Jae. Mungkin kita boleh borak mm. lepas ni yep. lebih lebih detail. Tapi aku mention dua orang ni senang cakap dua orang yang tak ada dalam radar bola sepak Eropah yeah, sebelum ni. Yeah, so betul. daripada Georgia, so daripada Turki yang tak yang orang tak ambil tahu. <laughs> Tapi kau boleh bawa tim tu pergi Ya, yeah, belum habis season lagi dah menang liga. Bukan kita tunggu sampai eh, apa game day yang last kali. Yep. So untuk kau, Brohan, bila cakap soal Napoli, mm. aku nak tahu kau punya apa? Macam ap, apa sebenarnya yang saya nak cakap perkataan ni ya? Nak cakap secret geli pula. Tapi <laughs> apa sebenarnya lah. sik, ha, secret, ramuan, secret ah, ramuan? Secret ramuan. Lah, yes. ramuan. Tak jumpa perkataan tu ni. Ramuan. <laughs> aku tadi ada perkataan nak <laughs> jumpa tu. Okey okey Ramuan sebenar dia. Ramuan sebenar eh. Untuk Spalletti dengan Napoli. Uh, bagi aku Napoli untuk season ni yang menarik dia, dia bermula daripada Okey, kita ada A to Z numbers. Okay. Daripada A tu sendiri, daripada scouting, Dia mm. daripada mm. selection mm. of the players, daripada pemilihan uh, Spalletti untuk play player dia. Okay. Dan kita tengok uh, yang ajaibnya dekat sini macam mana hmm. dia boleh orang cakap uh, blend together player-player yang baru sampai ni hmm. dengan player yang sedia ada dan kita jangan lupa pula nama-nama macam Zambo uh, Angisa Angisa yes. yes. okey hmm. player, player yang yang tak ada nama langsung yang hmm. kita tak tahu pun hmm. uh, di mana ceruk dia orang hmm. datang tiba-tiba boleh perform dalam seri A dan kita jangan lupa seri A yang sekarang bukan seri A yang 3 4 tahun lepas hmm. okey kita tengok last season macam mana AC Milan, hmm. Juventus, Inter Milan. Hmm. Yes. Dia orang dah banyak dah apa orang, orang cakap improve tim masing-masing. Hmm. Tapi out of nowhere, tim yang kita tak sangka hmm. macam si Napoli ni yang dengan salin squad yang baru, dengan manager yang baru, hmm. cepat blend. Cepat blend dan kita boleh nampak positif impact yang cepat dalam hmm. season ni. Aku suka bila cakap soal Serie A ni sebenarnya. Kita tahulah Serie A ni banyak orang kata Liga yang boring kan? Ibu dua orang kata betul. Bundesliga tu lebih menyeronokkan daripada Serie A. Tapi sedar ataupun tak, dalam tempoh empat season, dia ada empat je, tim juara, juara yang berbeza. Yang berbeza. AC Milan last season, yep. Inter Milan sebelum tu and then Juventus. Yep. So aku antara orang yang suka bila tengok satu liga tu dapat adalah. juara baru. EPL yes. je lah kalau boleh aku nak maintain je macam tu. Tak <laughs> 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 nah, tak tak ada tak. Kalau <laughs> boleh lah. <laughs> okay, okay. Nah, teruskan, tak ada Victor Rosca. Kenapa kan, tak boleh kan, kita Tak Okey, saya sokong dia. Tak kalau betul pun Okey. Enggak kena apa yang kita nak bagi kita dapat. Tapi kita nak cakap pasal Napoli tu sendiri. again, kita tahu best player dia adalah Vito hmm. Aku tak nak sentuh Osimen dulu. Hmm. Aku tak nak sentuh Varastela sekali lalu. Captain Marvel dia. Di Lorenzo. Oh. Pemain ni bagi aku dia adalah jantung yang sebenar untuk Napoli. Yes. yes score for fun, Varastela yep. dribbling for fun every single game. Tak kisah yep. menang ke kalah untuk Napoli tapi kau tahu dia akan ada game dia, ada pattern dia. Tapi Di Lorenzo ni dia adalah jenis player yang tiba-tiba kau nampak dia macam main flank kanan yeah. and at some point kadang-kadang contohnya depan dia ada Kevin Lozano. Erwin, dia lagi efektif daripada yeah, yeah, Lozano yeah. as a winger. Mm. Tapi dia akan drop juga untuk bertahan. terang aku cakap eh. Ni pendapat mm. aku aku, mm. Tuh, aku nak tahu kau setuju ke tak mm. dan kalau tak aku nak tahu jawapan kau okay. orang. Mm. Di Lorenzo adalah right back terbaik season ni yes. dalam 5 Li uh, liga top oh, dekat Eropah. Okey. Oh okey. Itu macam Okey bagi aku. Okey. Itu jawapan ha, aku. Ha, ha, ha. Aku nak tahu daripada engkau. Ah uh, aku rasa mungkin status dia sebagai pemain kebangsaan tu mm. sebenarnya memberi memberi orang kata extra point, point ha. dekat dekat performance dia dekat Napoli okay. sebab kita tahu dalam skuad Itali tu sendiri eh skuad Itali dan skuad uh, Napoli. Napoli Napoli sendiri kita nampak ada nama-nama dia cuma bezanya dia orang ni beraksi untuk negara yang tak berapa yang macam mana nak cakap ah negara yang Mungkin uh, Zambu Zambu Zambu, Zambu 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 main dengan Cameroon Okay uh, And then uh, Siapa tu yang Uncle KK tu main dengan Georgia Peter Zelensky uh, Zelensky Baller. Poland, So okay. mungkin daripada situ Kita boleh nampak yang Di Lorenzo ni sebenarnya Kira macam Captain yang Memang orang Itali Dan dia ada ada privilege it. tu? Yes. Okay. okay. Dan aku baca dia punya statistik pun, kebanyakan gol-gol Napoli sebenarnya memang hmm. berat bermula daripada sebelah kanan. Yeah, yeah, yeah. Daripada so, Di Lorenzo, kadang, -kadang uh, apa si Politano belah hmm, sana, yeah, pairing yeah. dia. Lepas yeah. tu kadang, kadang siapa tu si Harvey... Harvey Lozano. Lozano, Lozano. pun okay, ada yeah. juga. So aku rasa dia sebenarnya yang kalau ikutkan dalam list tu mungkin antara yang boleh letak dalam ansang hero lah agak juga. Ansang hero. Polis. Kau setuju kalau aku cakap tadi? Uh, this, untuk 2020. Oh di untuk aku rasa tak setuju <laughs> Okey. Kita keluar konteks daripada Napoli. Okey. Kau ada nama lain? Aku untuk rasa right back. Right back, back. back Bukan pertahanan tapi right back bukan pertahanan secara overall. Kalau right back ride ah. back. Kau nak letak walker kat situ? Kau <coughs> nak letak Ben White kat situ? Bukan bukan aku tak rasa dekat Ip. aku rasa a uh, kawal masih lagi oh, relevant. Masih relevan yeah. eh? Sebenarnya untuk kau, Berhaz, bila aku cakap macam tu? Uh, tak. Uh, untuk this season, aku rasa the best right back, dia. Okay. Kenapa? Okay. Kau cakap pasal hmm. ada beberapa part tadi kan. Dia sebenarnya untuk Napoli, untuk season ni, the best thing, apa? Dia punya style of play okay. dalam Napoli tu sendiri okay. yang continuous daripada awal season sampai ke sekarang. Hmm. Which is free to play. Maknanya, diorang bebas untuk bergerak ke mana saja. Tapi yang aku suka sekali, dia ni copy... Pemainan kau tu siapa? Hmm. Dumfries dah season. Oh, dekat okey dekat Inter Milan. Okay. Sebiji. Pemainan dia yang lebih lebih kurang tapi hmm. yang membuatkan Napoli ni lagi up uh, sampai ke sekarang dia punya form tu bagi aku memang dia pada segi taktikal in terms of free to play. Hmm. Sebab kita tahu uh, Osimhen dia ada role dia. Hmm. Dia bukan setakat scorer, hmm. Hmm. dia yang kacau defender yang dekat, hmm. dekat yeah, bagian nah. depan tu. Okay. Dan dalam waktu yang sama kita tahu uh, set back macam mana Kim Min Jae dan dan sebagainya midfield dia orang sendiri tapi bagi aku dialah antara right, apa ni right back untuk attacking dan juga defensive yang yang Napoli memang boleh harapkan untuk season ni disebabkan formulation taktikal yang ada dalam tim Napoli ni cukup sesuai untuk bermain di bahagian tu hmm. tapi aku aku ada satu soalan kau orang rasa dia orang punya menang champions ni ada juga tak dibantu oleh ketidak konsistennya pasukan-pasukan Serie A lain season ni aku rasa ada sikit dalam 30%. Yep. Ter sebab aku kenapa, aku, aku okay. nampak sebab gap dia tu terlampau jauh. Terlampau jauh kenapa kan. aku cakap 30%? Sebab isu 15 point I Juventus sebab jauh pun. Jauh yeah, yeah, hmm. Sebab just imagine eh. Kalau tak kalau tak ada isu 15, 15 point kena tolak dah. tu mesti distract Juventus. Yeah, mesti. Kita tahu betul. Juventus memanglah tak konsisten hmm. awal yeah. season tu. Tapi tengok form dia sekarang. sekarang. Yes. Aku ha. rasa dalam 3-4 game ni, konsisten lah. Sebab kalau kau barai, Sejak kena tuan lima poin, bila dapat lima puluh poin tu, kau tak ada kat situ, nombor dua. Yeah. Um. So, again, aku rasa benda tu kacau juga. Tapi, second thing is, bila kau cakap pasal point gap tu lah, um. macam ketara sangat, jauh yeah. kan?